Adakah Malaysia sebenarnya antara negara paling teruk ke ASEAN dari segi jumlah wanita dalam politik? Selamat datang ke episod terkini Cini Sasa di mana kita orang bincangkan isu-isu semasa bersama saya, Iqbal dan hari ini kita orang nak bincang pasal satu benda yang kita orang perasan setiap kali video-video ni timbul kat media sosial <SILENGALAN> Tapi kenyataan Buat masa ni baik Mas Fika Jelutong telah buat Tengok lah Tengok lah Tengok happy Tengok lah kurang lah boleh pakai, Tengok lah Tengok Okay, kalau abaikan perangai beruk-beruk ni, Sat, kalau korang perasan dalam Dewan tu, jumlah ahli parlimen wanita macam tak ramai kan? Sebab ya, yeah, memang tak ramai pun Sekarang ni, kita ada 222 ahli parlimen, tapi cuma 30 orang je wanita. Itu lebih kurang 13% je, sedangkan wanita hampir separuh daripada penduduk negara dengan sekitar 48% Cuba bayangkan kaum Melayu yang membentuk kira-kira 60% penduduk negara, lepas pilihan raya, cuma ada 20% wakil ahli dalam parlimen. Guarantee e tranca benda ni buatkan kita orang tertanya-tanya memang benda ni selalu macam ni ke? ada masalah ke pun kalau wanita tak ramai dalam politik? dan kalau ya, apa kita boleh buat untuk ubah benda ni? bermula dengan kedudukan wanita dalam politik Malaysia korang mungkin terkejut kalau kita orang cakap dan dalam tempoh 70 tahun ni kita tak pernah ada sampai 20% pun wanita yang menjadi ahli dalam parlimen sebenarnya 20% tu pun dah macam tinggi sangat sebab berdasarkan kajian yang dibuat oleh Yong Pei Jun dari Penang Institute bersama dengan Westminster Foundation for Democracy peratusan yang paling tinggi kita pernah capai pun hanyalah 14% pada tahun 2018 tu lebih kurang sama macam kalau korang ambil 20 orang ahli Dewan Rakyat secara rawak dan daripada tu cuma 3 orang wanita je dalam kumpulan tu, tapi macam mana pun jumlah 14% ni masih berkali ganda lagi elok berbanding dengan jumlah paling rendah yang kita pernah ada iaitu hanya 1.9% pada tahun 1964, yang mana hanya ada 3 wanita berbanding 156 lelaki dalam Dewan Rakyat sekarang pun mungkin korang tak fikir, jadi ada peningkatan lah kalau berbanding dengan sebelum ni. Yelah sebelum ni tak sampai 2% tapi sekarang sekurang-kurangnya dah capai 15%. Tapi korang kena ingat lagi sekali wanita merupakan hampir separuh penduduk negara ni. Dan kalau kita kira sasaran PBB sepatutnya kita nak cuba capai 30% wanita dalam politik iaitu dua kali ganda pencapaian tertinggi kita setakat ni. Malah benda ni sebenarnya lagi teruk kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain. Sebab berdasarkan senarai yang dibuat oleh Badan Pemantau Parlimen Sedunia Interparliamentary Union kita sebenarnya kat bawah negara-negara jiran kita termasuk Thailand yang ada hampir 20% perwakilan wanita dalam parlimen Indonesia yang ada 22%, Filipina yang ada 28% Timor Leste yang baru masuk ASEAN hari itu dengan jumlah 35%. Malah antara 11 negara ASEAN, kita berada dalam kedudukan kedua terakhir atas sikit je daripada Brunei dan tak termasuk Myanmar sebab yelah, mereka dah tak ada parlimen sekarang kan? Kalau kita tengok dari segi wanita jadi menteri pula, keadaannya tak banyak beza pun. Contohnya, kita hanya ada menteri wanita pertama pada tahun 1969 iaitu Tun Fatimah Hashim yang masa tu dilantik sebagai Menteri Kebajikan. Sejak tu, walaupun kita dah menambah jumlah wanita dalam kabinet, jumlahnya masih The cat beberapa memuaskan sebab perwakilan wanita sebagai menteri yang paling tinggi kita pernah ada adalah hampir 18% pada tahun 2018. Sekarang pula daripada 31 orang menteri yang kita ada dalam kabinet termasuk Perdana Menteri cuma 5 ataupun 16% je adalah wanita. Yang eloknya sekarang ni perwakilan wanita sebagai timbalan menteri adalah paling tinggi pernah dicapai dengan lebih kurang 1 per 5. Tapi sejujurnya masih agak menyedihkan lah juga sebab realiti ni tak ramai pun yang ambil peduli pasal timbalan menteri. Ya, cuba korang namakan satu timbalan menteri wanita. Ha, tak boleh jadi sekarang persoalannya kenapa penting sangat untuk kita ada lebih ramai perwakilan wanita dalam parlimen? Dan jawapannya sebab benda ni ada kesan pada keputusan-keputusan yang dibuat kat peringkat dasar. Contohnya, kalau kita tengok macam mana kita telah mengambil masa lebih daripada sedekat untuk jadikan gangguan seksual satu kesalahan di sisi undang-undang. Sebenarnya, usaha melobi untuk ada undang-undang anti gangguan seksual dah dibuat sejak 2011 lagi tapi hanya pada tahun 2022 je akhirnya RUU anti gangguan seksual telah diluluskan. Maksudnya, kita telah mengambil ambil masa 10 tahun untuk cuba tolong perempuan-perempuan dan kadang-kadang lelaki pun ada. Yang diganggu oleh manusia-manusia gatal tak sedari. Kenapa lama sangat? Mungkin sebab isu ini lebih mengimpak kaum wanita aja. Berdasarkan tinjauan yang dibuat ke atas 1000 wanita oleh Women's Aid Organisation, seramai 62% cakap diorang pernah alami satu atau lebih bentuk gangguan seksual di tempat kerja. Lepas tu, menurut satu lagi tinjauan yang dibuat oleh YouGov, lebih satu per tiga daripada wanita Malaysia pernah mengalami gangguan seksual berbanding hanya satu daripada setiap enam lelaki. Cuba korang fikir, daripada semua wanita yang korang kenal, mungkin hampir separuh daripada diorang mesti pernah alami perkara ni. Walaupun begitu, RUU tu tetap diketepi, ditangguh dan dilupakan macam bawang yang tengah merepot dalam peti ais aku sejak 2024. Dan selepas semua ahli parlimen wanita tak kira parti, bersama-sama dengan masyarakat awam bagi tekanan tanpa henti, barulah RUU tu akhirnya diluluskan. Kalau kita ada lagi ramai wanita dalam parlimen dari awal, mungkin benda ni takkan mengambil masanya lama macam ni. Kita takkan tahu benda ni, tapi yang kita tahu, dah bekali berkali-kali mana-mana isu yang melibatkan kepentingan wanita selalunya akan ditlambatkan atau diketepikan. Contoh lain, selama bertahun-tahun kalau ada anak yang lahir kat luar negara dan bapa dia warga negara Malaysia, dia boleh dapat kerakyatan. Tapi kalau seorang ibu tu kahwin dengan warga negara asing, anak dia pula tak ada hak yang sama dengan anak-anak yang ada bapa warga negara Malaysia. Satu lagi contoh, perkahwinan bawah umur yang menurut UNICEF secara tak seimbang lebih memberi kesan buruk kepada perempuan-perempuan yang tinggal di luar bandar. Benda ni pun masih lagi sah menurut undang-undang sivil -undang dan syariah kat Malaysia walaupun pakar-pakar dah menyuruh supaya benda ni diharamkan sebab banyak gila bukti dah menunjukkan bahawa benda ni memberi kesan yang buruk. Coraknya kat sini jelas. Bila orang yang berkuasa untuk buat undang-undang kebanyakan lelaki, banyak perkara melibatkan wanita dan gadis akan diketepikan sebab yelah, buat apa diorang nak kisah pasal benda yang tak ada kesan kepada diorang. Jadi, apa yang kita boleh buat pasal benda ni? Sebenarnya, ada jalan penyelesaian yang mudah untuk semua ni. Menurut kajian pejong yang kita rujuk tadi, kita cuma perlu laksanakan kuota 30 100 wanita untuk semua parti politik yang bertanding dalam pilihan raya. Benda ni bukan baru pun. PBB dah lama menyuruh kerajaan buat benda ni sejak 1990 dan dalam dasar wanita kebangsaan, Malaysia pun pernah buat benda yang sama dengan menetapkan sasaran 30% wanita dalam parlimen. Tambah-tambah lagi, ada juga badan bukan kerajaan seperti Empower yang menggesa semua parti politik untuk calonkan sekurang-kurangnya 30% calon wanita untuk PRU16 nanti. Masalah yang sekarang ni, ahli parlimen dipilih oleh pengundi. Benda ni berbeza daripada menteri dan Timbalan Menteri yang boleh dilantik terus. Jadi, kalaupun kerajaan dah tetapkan sasaran 30% wanita untuk ahli parlimen atau adun, yang tentukan wanita dapat kerusi ketak masih pengundi. Itulah yang ditunjukkan dalam catatan ni Sekilas pandang, kita boleh nampak yang peratus wanita paling rendah adalah dalam parlimen dan Dewan Negeri berbanding perwakilan yang lebih tinggi bagi wanita sebagai senator, menteri dan Timbalan Menteri. Mungkin korang terfikir, dah kalau pengundi tak nak undi wanita, nasib. Ah, takkan nak salahkan pengundi pula. Tapi benda ni tak berapa betul. Sebab, kalau kita tengok data daripada PR RU ke-15 daripada 945 calon yang bertanding cuma 127 je wanita jumlah tu lebih kurang 13% wanita yang dipilih jadi calon jadi macam mana wanita nak skor gol kalau turun padang bola pun korang tak kasih sebab itulah sasaran 30% yang dibincangkan oleh Pejun tu bukan je untuk wanita dalam parlimen tapi untuk semua calon wanita dalam pilihan raya secara amnya jadi walaupun kota wajib macam agak tegas tapi ia mungkin perlu sebab wanita selalu langsung tak diberi peluang untuk bertanding dari awal awal lagi. Ada juga cadangan lain yang telah dikemukakan untuk tingkatkan perwakilan wanita. Salah satunya dibuat oleh projek sama iaitu sebuah NGO yang memperjuangkan reformasi politik di Malaysia. Secara ringkas, diorang ada cadangkan sesuatu yang dipanggil Top Up Women Only Additional Seats untuk dipertimbangkan kat Pulau Pinang. Cara benda ni berfungsi macam ni. Sebelum pilihan raya, setiap parti akan hantar senarai calon wanita mengikut ranking. Lepas pilihan raya tu pula, kalau jumlah wanita masih kurang daripada 30% dalam Dewan Negeri, kerusi tambahan akan ditambah. Kerusi tambahan tu kemudian akan diagihkan kepada parti mengikut peratusan undi yang diorang dapat dan diisi menggunakan senarai calon wanita diorang sebagai wakil negeri keseluruhan dan bukan berdasarkan kawasan. Yang menariknya pasal cadangan ni, ia akan memberi insentif kepada parti-parti politik untuk menamakan calon wanita yang biasanya diorang tak akan letak dan ia akan memastikan yang perwakilan minimum wanita dalam Dewan Negeri akan mencapai tahap 30% tu tanpa mengganggu sistem sedia ada atau memerlukan pilihan raya berasingan. Tapi mestilah, kota je tak akan selesaikan semuanya. Ni pun belum sentuh lagi semua benda yang kita masih kena buat sebagai masyarakat untuk galakkan gadis mengambil peranan kepimpinan dari usia muda atau untuk menghapuskan perkara-perkara yang menghalang wanita daripada mencapai potensi dia orang. Tapi selagi kita tak buat apa yang patut untuk bangunkan separuh daripada penduduk negara ni, selagi itulah kita akan terus tengok beruk-beruk ni menjerit-jerit sesama sendiri sambil tertanya-tanya kenapa benda ni tak berubah-ubah.